Salam sejahtera. Para pemain kelab bola sepak Johor Darul Tazim, JDT, telah hadir ke majlis sambutan Hari Raya Persatuan Cerebral Palsy Johor yang diadakan di Dewan Persatuan Cerebral Palsy Johor pada 6 Mei 2023. Pemain yang terlibat adalah Ramadan Saifullah, Feroz Baharudin, Haziq Nazli dan Muhammadu Sumareh. Mereka turut mengiringi keberangkatan tiba YMC, Puan Besar Aleida yang merupakan penaung diraja Persatuan Cerebral Palsy Johor. Luaskan kuasamu Johor. Thank you.